Hartanah adalah sebuah duplex townhouse yang beralamat blok 3 Antilla 3 nombor 1 Jalan Anggrek Malik Sis 31 Parang 171 Kota Kemuning, Seksyen 31404460 Shah Alam, Selangor Darul Ihsan harga rezap RM550,800. Ocean Star in count of 3. Auction started. You can bid now. First calling. RM550,800 by the only bidder. Second calling. Final call. No more bid. Jual harga rezap RM550,800 to the only bidder EB36463.